Benarkah ada individu berdepan tuduhan rasuah dilepaskan begitu saja? Jawapannya tidak. Sebenarnya mereka dilepaskan tanpa dibebaskan. DNAA bermakna yang tertuduh dibebaskan bersyarat dan boleh didakwa semula. Individu-individu ini dikenakan kompaun sebagai strategi memulangkan aset rakyat. Sebagai contoh, Ahmad Maslan dikenakan kompaun 1.1 juta ringgit, Riza Aziz pula dikenakan kompaun sebanyak 465 juta ringgit dan Teo Chee Kiong, bekas Timbalan Pengarah Jabatan Air Sabah, dikenakan kompaun sebanyak 30 juta ringgit. Duit ini dapat dipulangkan kepada rakyat melalui Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001. Matlamat utama akta ini ialah untuk mendapatkan semula wang daripada aktiviti haram. Ia berlainan sedikit daripada undang-undang jenayah lain yang lebih ke arah memberi hukuman yang berat dan memerlukan bukti melampaui keraguan dan memakan waktu perbicaraan mahkamah yang panjang dengan risiko tertuduh dibebaskan tanpa wang dikembalikan. Sebab itulah, strategi mendapatkan balik wang ini digunakan di banyak negara maju.